Tengok dulu apakah hukum puasa pada nisbut zani bagi bulan Syakban yang kita berada sekarang. Yang sekarang ni kita dah ada nisbu yang pertama. Nah, kalau kira-kira bulan tu mengikut dalam takwin pak kita, sehari hari Ahad kan. Bila sehari hari Ahad, hari ini hari Sabtu baru 14. Malam ni malam yang ke-15. Malam kita buat nisbu, akhir nisbu yang pertama. Bila lepas pada esok, lusa juga masuk nisbu yang kedua. Gitu. Nisbu ni asal makna setengah bagi dua tu lah. Tu nisbu. Tapi sekarang dah jadi nama. Bila sebut nisbu sampai sudah jadi nama bagi malam yang ke-15. Nak itu kan? Itu nama. Asal nisbu mana bagi dua. Setengah bagi dua. Semua so, contohnya, kalau empat, nisbu dia dua. Gitu dah? Kalau nisbu dia tiga. Gitulah. Kalau lima, nisbu dia dua setengah lah. Kena dua setengah. Baru nisbu. Itu. Mata nak tanya dah lah. Hukum nisbu yang kedua bermakna kata hari ini kita dah hari yang ke-14 mengikut kiraan takwin pak kita ni. Esok hari yang ke-15 bermakna akhir nisbu yang pertama. Hari Isnin juga masuklah nisbu yang kedua. Gitu dah? Masuk. Pak nak tanya apakah hukumnya puasa nisbu yang kedua? Oh, banyak di sini tu. Kebetulan satu pula hari Isnin. Nisbu yang kedua betullah hari Isnin. Maka hari Isnin tak digalakkan puasa tiap-tiap Isnin. Tak kira sabar tak sabar kan. Kita digalakkan puasa hari Isnin. Paling kurang seminggu sekali Isnin ada rawat amal tetap hari Isnin puasa. Ada pula hari Khamis. Ada ramai hari Khamis. Minggu wa puasa minggu wa. Tiap-tiap Khamis dia puasa. Ada orang ambil satu, di atas Isnin dia puasa. Ada orang yang kuat sikit ambil dua. Isnin Khamis. Isnin Khamis. Begitulah tiap-tiap minggu yang puasa, puasa minggu. Maka, bila tilik nasabah yang tu, tak ada masalah. Dia tanya, apa kehukum puasa pada nisbu yang kedua? Sini tak ada nak kacak nisbu lagi. Nak kacak tu, betullah hari Isnin. Nisbu yang kedua, betullah kena hari Isnin. Kan tak ada hak. Bagi orang nak puasa, sunat puasa hari Isnin. Jadi kebetulan nisbu yang kedua jatuh hari Isnin. Ada hak. So, kalau katalah tak sakut dengan Isnin. Katakanlah, tak sakut dengan Isnin. Hari Rabu kau, Selasa kau, Rabu kau, Ahad kau, Sabtu kau, Jumaat kau. Nah, hari nisbu yang kedua. Juga hari nisbu yang panggil hari apa tu? Jadi mana tengok pula kalau orang tu beradat dianya puasa. Adat dia duk puasa lah no. Setiap sehari dua hari, sengah sehari puasa. Dua hari tak puasa, sehari puasa. Ataupun dia ambil adat tiga hari tak puasa, dia ambil puasa sehari. Tak tiga hari apa? Dia sengah tiga hari, puasa sehari. Pas kebetulan maksudnya sepuluh yang kedua, hari adat dia puasa. Maka tak ada mengapa. Ada orang dua kali tak puasa, puasa sekali. Tak kira jatuh apa-apa, dia boleh puasa semua. Dia pengen kata pulang balik kepada adat kebiasaan dia puasa. Itu tak ada masalah. Betul dia pula ni kena hari Isnin lah. Jadi jatuh hari Isnin, tak ada masalah. Apa kalau orang pula nak puasa ni 10 tapi dia ambil daripada awal ni. Pasal hari ni, dia puasa dah. Ataupun esok, dia start puasa. Hari Isnin, hari Jumaat dan sepuluh dua puasa. Tak ada hak. Dia campur dengan hak dulu. Dia puasa. Hari 14 dia puasa. 15, lepas tu hari ni sepuluh kedua pun dia sambung lagi puasa. Tak ada apa. Hak dah jadi masalahnya lagi mana. Tak puasa-puasa senang komi podak belakang. Adak podak belakang. Bawa masuk ni sepuluh kedua pun cungak nak puasa. Hak tu dah jadi masalah sikit tu. Ada setengah kata tak boleh tu. Jadi ala kuliah tu khilaf sikit. Hak tu masalah lima amang hadis apabila bertengah bulan Syaban jangan puasa. Ini nasbah dengan orang bukan beradab puasa.
Nasbah pula tak tilik pada jatuh Isnin ke Khamis. Jadi kena kait banyak lagi lah. Jadi bagi kita ni kebetulan. Hari yang kena belah maksudnya 10 yang kedua. Jatuh hari Isnin. Maka puasa Isnin ni galakkan tak kira. Anak buat amal puasa hari Isnin. Tak ada apa. Ataupun hari ni puasa daripada hari ni lagi. Hari Sabtu puasa hari 14. Esok hari 15. Puasa lagi. Ambil 3 hari. Maka tak ada apa. Ini sambungnya dengan hari ni. Boleh. Ataupun orang ni ada qada weh ha. Banyak perempuan ada buat puasa-puasa ni. Dia tahun lalu tak ada puasa ni. Tak ada puasa ni hari ke 7 hari tak ada puasa dia haid ni. Mari dia. Kalau tak puasa tak ada masa dah dia. Payah ingat pula akhir bulan ya akan mari. Dia kata dalam masa minggu ni dah dia kena puasa. Dia puasa kerana qada. Tak ada hal tu apa hukum wajib lah qada. Itu kan. Kalau tak qada lagi nanti masuk Ramadan tak ada dalam lepas dan nu wajib qada serta kena perap dah pula dah. Ada dia buku puasa. Ada. Jadi banyak andaya lagi nak kerap pai putus getah lalu tak. Sebab tiap-tiap satu masalah dia banyak andai jika itu nak caya jika nak caya. Itu pai fiqh bidin. Bukan mai pahde po tak kira orang okay, gitu. Nah. itu dah tu masalahnya. Waktu dia diberi pukul 3 lalu. Mula orang ni ada qada. Puasa jatuh betul hari Isnin pula dah. Aku puasa sehari qada fardu Ramadan. Boleh fadilah Isnin tu kata. Itu dia. Baik.